Okey, soalan pertama. Prof, cara simple untuk memaafkan kesilapan manusia yang kita sayang. Nama pun yang kita sayang. Cara senang ialah kita pandang orang yang kita sayang tu sebagai manusia yang tak sempurna macam kita. So, kalau kita nak orang maafkan kita, maka kita mesti maafkan orang. Dan kalau kesalahan dia silap banyak, kita bayangkan dia macam budak umur 5 tahun. Apa kita buat pada orang umur 5 tahun? Kita maafkan, kita sayang dia dan kita ingat bahawa sebut perkataan ini. Apa saya buat kalau saya sayang dia? Soalan deep betul perkara yang Prof paling takuti. Masya Allah. Dan saya paling takut ialah amalan tak diterima, ilmu yang tak bermanfaat dan juga rezeki yang tidak halal. 3 perkara. Soalan macam-macam korang ni lah. Big superpower yang Prof inginkan. Superpower inginkanlah satu, mengubah diri sendiri menjadi contoh yang baik, dan dengan apa yang saya berikan contoh yang baik itu membuka hati orang lain untuk melakukan kebaikan dan juga jadi penyayang tanpa syarat. Sifat suka sentap ni teruk ke Prof? Okey, macam ni. Kita kata sifat suka sentap macam orang sentap kita. Sebenarnya sentap ni lah bisul dalam hati kita bila orang cakap macam jarum tercocok kita punya bisul. Dan sifat ini dia bukan teruk tapi dia bagus sebab dia beritahu apakah luka batin yang kita ada. Sebab apa yang kita sentapkan itu ialah perkara yang kita perlu betulkan tentang diri kita. So dia bukan teruk tapi dia sedang sebagai satu diagnosis tentang luka jiwa yang kita ada yang harus kita rawat. Saya cepat overthinking, Prof help me. Okay you all. Overthinking ni keadaan yang semua orang ada. Tetapi ada orang dia pandai kawal. Cara nak kawal kita punya overthinking ialah bila nak overthinking, kita baca apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sebab syaitan paling suka orang was-was, orang putus asa dan cakap benda-benda negatif pada kita. Okey, doa kegemaran Prof suka baca ni. Yang di sunnah Nabi baca 3 kali selepas solat. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ya Tuhanku, bantulah aku untuk mengingatimu, mensyukuri nikmatmu dan memperbaiki, mengindahkan ibadah. Saya 34 tahun, lelaki, stres, dipaksa untuk berkahwin. Bantu saya Prof. First nak tanya, adakah lelaki yang dipaksa kahwin? Tak ada orang boleh paksa. Kalau kita benar lelaki, kita akan suka nak kahwin. Sebab kita kahwin ni sebagai satu sunnah Nabi. Bukan satu tanggungjawab untuk memenuhi mak ayah kita. No. Kita kahwin bukan untuk menggembirakan orang, kita kahwin untuk menggembirakan Allah. Betul ke jodoh lambat sebab solat lambat Prof? Masya Allah. Itu you boleh fikirlah. Tapi banyak orang tak solat pun dapat jodoh. Kan? Dia macam ni. Solat lambat, jodoh lambat. Okay. Jodoh lambat itu bukan kawalan kita, Allah. Tapi solat lambat kita pilih. So apa kata jangan kita solat awal untuk dapat jodoh awal. Ini dia panggil menggunakan Allah untuk dapat dunia. Kita pergi Mekah, pergi umrah pasal dapat jodoh. Alangkah ruginya. Kita nak gunakan dunia untuk dapat Allah. Contohnya apa? Kita kahwin supaya menjadi isteri solehah atau suami solehah untuk dapat redha Allah. Okey? Okey, amalan sunat yang Prof selalu buat. Macam kerap buat, seganlah pula kan, sebab kita nak sembunyikan amalan kita. Tapi tak apa, amalan sunat yang kita patut, yang selalu saya buat ialah saya sebenarnya suka senyum, suka doakan orang lain, suka melihat orang bahagia. Dan kalau jumpa kanak-kanak tu, kita gosok kepala dia, kita bacakan doa. Dan tengok anak-anak muda ni, kita merasa hormat pada dia, sayang pada anak muda. Sebab anak muda ni kurang dosa dan banyak potensi. Dan amalan sunat lagi tentunya bersedekah lah, ya, sedekah dengan kewangan, dengan nasihat, kasih sayang. So boleh cadangkan you all semua, banyaklah amalan sunat, ya. Apa pendapat Prof tentang self-toxic? Apa pendapat Prof tentang self-toxic? Okay, you all. Self-toxic ni keadaan di mana kita merosakkan diri kita, kita benci pada diri kita, tak suka diri kita, kutuk diri kita. Ini berlaku sebab besar kemungkinan luka batin masa kecil, di mana masa kita kecil kita selalu kena kutuk, kena banding, tak rasa dilihat, tak rasa didengari, tak rasa disayangi, tak rasa penting dan tak diraikan. Ini banyak berlaku kadang-kadang pada orang yang dibela oleh nenek, mak ditinggalkan atau adik-beradik ramai tak ada perhatian. So sikap ini ialah
satu benda boleh dirawat apabila kita kenal diri kita, kita hamba Allah yang mulia, dan kita cari terapi, cari kumpulan yang baik, dan cari ilmu dan guru, dan juga coaching program yang berkesan. Dan hari-hari kita pergi kat cermin, baca doa cermin, sayang diri kita dan niat untuk buat baik pada diri kita. Okey, sayang dan senyum diri kita, cakap pada cermin, panggil nama kita, saya sayang awak, saya minta maaf pada awak, dan terima kasih banyak-banyak pada diri kita dan pada Allah. Cara Prof nak happy macam mana? Masya Allah. Macam ni, saya suka nak happy sebab pertama, kita hanya happy kalau kita bahagia dengan orang keliling kita. Dan kita hanya bahagia dengan orang keliling kita kalau kita tenang dengan diri kita dan Allah. So, cara nak happy ialah pertama, kita menang dengan Allah, dengan diri kita. Bangun pagi, kita buat apa Allah suruh, tinggal dilarang. Kita jaga orang Allah. Yang kedua, bila kita bahagia dengan Allah, kita bahagia dengan siapa saja, negatif kita, positif, kita akan bahagia. Bila kita bahagia, kita senang nak happy pada benda yang fizikal. Macam itulah. Okay? So, tenang, bahagia dan gembira. Betul ke depression? Selalu sebab kita tak dekat dengan Allah. Betul you all. Sumber ketenangan, sumber kebahagiaan, sumber kegembiraan, Allah Al-Qawi yang kaya rezeki, semua Allah. So, lagi jauh kita dengan Allah, maknanya apa? Dekat dengan syaitan. Dan syaitan paling suka emosi putus asa, emosi gundah gulana, emosi anxiety, risau pada semua benda tak boleh kawal. Kita risau masa depan yang tak ada kawalan kita, dan kita depresi masa lalu, tak maafkan orang, tak maafkan diri kita. Dan ini depresi masa lalu ni sebab kita tidak beriman kepada takdir Allah. Ya. Okay. Nasihat 2023 Prof ialah dengan rendah hati, dengan kasih sayang tanpa syarat, dengan doa yang kuat untuk anak-anak yang menonton ni. Jadilah diri yang baik, ubahlah diri kepada kebaikan, carilah takwa, pakaian paling baik, bekalan takwa baik untuk dunia dan akhirat. Selagi mana kita tak ubah diri kita, kita tak boleh ubah tahun kita. Nak ubah diri pada setiap minit, jadi jam, pada hari, pada minggu, pada tahun. Dan setiap minit ada 1440 minit. Tentukan kita buat pilihan raya yang tepat. Sentiasa pilih iman, bukan nafsu. Cari pahala, bukan dosa. Taat, bukan maksiat. Yang Allah redha, bukan Allah murka. Dan bisikan malaikat, bukan bisikan syaitan. Jadilah orang memaafkan dan sentiasa bertaubat, memaafkan, meminta maaf. Jadi pecinta tanpa syarat. Assalamualaikum.